Hanya kaulah yang mampu melengkapi hidupku, menyulut cahaya untuk menerangi malamku. Hanya kaulah yang harus terus memelukku, menghilangkan semua rasa dalam hatiku. Ya Allah, ya Tuhanku, hanya kepadamu aku meminta, ya Allah. Aku pinta berilah petunjuk darimu, ya Allah. Amin. Amin, ya Rabbal Alamin. Yang paling sempurna. Kau adalah separuh diriku. Kau membuat hidupku sempurna. Takkan ku berhenti dari memikirkan tentang kita, kerana separuh diriku kamu, separuh diriku kamu. Apapun yang berlaku, Sarah adalah anak ayah. Ayah akan pastikan yang Sarah selamat. Ayah besarkan Sarah dari Sarah 4 tahun. Tangan ayahlah yang usap rambut Sarah setiap kali Sarah sedih. Ayah ketawa dengan Sarah waktu Sarah gembira. Sebab Sarah anak ayah. Imran, boleh kita berbual? Jose, Tiasha, tak nak balik rumah dulu. saya nak tunggu di sini. Sarah needs a bone marrow transplant from the right donor. I know. I told Amy to call her mom in Singapore. She'll make her way here. Usually a mother is the best bone marrow donor for her child. So we can only wait for her mom, Tiasha. Aku datang hari ini untuk terus terang. Kau tak ada hutang apa-apa dengan aku. Aku dah kasih gambaran yang salah pada engkau tentang Juliana. Aku tak sangka apa-apa pun pasal... Kau tak faham, Imran. Hidup aku dah tak lama lagi. Maksud kau? Aku ada barah buah pinggang. Stage 4. Cuma Juliana aja yang boleh tolong aku. What happened? Why didn't you take care of her? Hey, Amy, come on, relax. Hey, you were the one who failed to detect her previous symptoms.
I mean, you were the one who failed to take care of her. What symptoms? What symptoms? The bruises on her arms? Her fever? Hey, didn't you notice? Kenapa awak salahkan saya? Sebab awak duduk serumah. Tapi awak yang selalu luangkan masa dengan dia. Hey, kenapa ni dua-dua tinggikan suara? Hah? Sekarang ni, apa yang dah jadi, takdir dah tertulis. Sorry, Amy. Kita semua, Amy, kita semua sayangkan Sarah. Semua orang risaukan dia. So, apa yang kita boleh buat sekarang? Tunggu. Tunggu apa? Tunggu Mama Sarah sampai untuk buat apa yang patut supaya Sarah boleh berdiri semula. Excuse me, madam. What's your query? Can we talk outside, Doctor? Yes, of course. Thank you so much. Jose balik rumah. Biar Tasha jaga Sarah malam ni. You need to freshen up at least. Ya, Tiasha. Dah call office dia ke belum? Belum. Nanti saya call. Aku terdesak. Jadi, apa kena mengena Juliana dengan penyakit kau? Juliana pakar sakit puan, bukan pakar barah. Aku ada anak. Darah daging aku yang boleh dermakan sebahagian dari buah pinggang dia untuk aku terus hidup. Dan Juliana yang menguruskan kelahiran dia satu masa dulu. Dia kenal anak aku. Aku minta tolong dia untuk bawa anak itu pada aku. Dengan cara baik. Cara baik tak jalan. Aku terpaksa ugut. kau berjaya. Juliana bagi tahu aku. Sarah bukan penderma yang sesuai sebab dia ada penyakit. Sarah. Apa kena mengena semua ni dengan Sarah? Sarah anak aku. Sarah anak aku. Sarah darah daging aku. Mustahil. Mungkin kalau aku jelaskan dari awal tentang siapa aku sebenarnya, kau akan lebih faham. Apa semua ni? Aku punca hubungan kau dengan Salma gagal. Salma pula. Tadi Juliana. Kemudian Sarah. Sekarang? Apa masalah kau sebenarnya? 28 tahun yang lalu aku cemburu tengok kau dengan Salma. Aku jiran dia. Aku membesar dengan Salma. Aku nakkan Salma untuk diri aku sendiri. Jadi satu hari, aku rogol dia. Sarah adalah hasil dari kegagalan aku mengawal nafsu aku yang sekali itu. Apa yang buat kau yakin Sarah tu anak kau? Sarah anak aku dengan Salma. Sarah anak Juliana. Mungkin kau boleh minta Juliana jelaskan segala-galanya. Apa yang Juliana tahu, pasti aku tahu. Pasti. Kau dah hidup dengan Juliana lebih dari 2 dekad. Apa yang kau tahu tentang Juliana sebenarnya? Kau sepatutnya malu dan minta ampun pada Tuhan. Kau nak tutup kesalahan dengan kesilapan yang lain. Manusia jenis apa kau ni?
separuh diriku. Kenapa Mak nak kena pergi jauh sangat? Sebab dah memang jadi impian Mak nak berkhidmat untuk masyarakat. Kat Singapura ni pun ramai yang perlu bantuan, Mak. Imran sepatutnya menyokong impian Mak, bukannya mempersoalkan. Saya bukan persoalkan. Habis tu, Saya risau kalau saya kehilangan Ma. Saya nak jadi seorang suami dan pelindung pada Ma. kalau macam tu, Im kena tahu. Kalau Im nak rumah tangga kita bahagia, Im kena tahu. Tak semua isteri suka dikunci dalam rumah. Macam Ma nak bekerja, Ma nak terus berkhidmat untuk masyarakat. Ma ada impian Ma. Dan Ma takkan sesekali bagi orang menghalang impian Ma. Okey. Kalau macam tu, kita kahwin. Jadi saya tak perlu risau yang Ma akan tinggalkan saya. Kita kahwin. Masukkan satu. Kalau tanya Ma suka yang ni. Ni. Memang cantik macam Ma. Nak buat apa? Tangan. Kasih tangan. Cantik. Tak. Kenapa nak kena kelang kabut? Saya kan nak kesabar untuk kursus mengajar. Jadi kalau boleh, saya nak hubungan kita diikat ni. Imran akan balik lagi 3 bulan. Lepas tu kita tunanglah masa tu. Saya tak boleh tunggu selama tu. Kalau boleh, saya nak sekarang juga kita nikah. Cantik. Cantik macam Ma. Saya akan jumpa awak bila saya balik nanti. Okey? Okey. Tapi janji, jangan nak kacau-kacau cikgu di sekolah Sabah tu. Ingat? Awak nampak ni? Saya ni tunang orang lah. Jiwa dan raga saya untuk awak seorang je. Janji. Janji. Sebab tu saya sayang kat awak. Saya sayang awak juga. Okeylah. Okey, bye. Baik. Hai. Tapi kenapa Salma tak bagi tahu Imran sendiri, Cik? Tawaran dapat jadi doktor dekat kem Kemboja datang cara mengejut. Takkan Salma nak lepaskan peluang keemasan tu? Jadi, macam mana dengan hubungan kami, Cik? Tunggu ya. Ini saja yang ditinggalkan untuk Engkau, Imran.
Ma minta maaf sebab terpaksa musnahkan impian Imran untuk kita bersama. Ma doakan Imran akan dapat wanita yang lebih baik, yang akan jaga dan sayang Imran lebih yang Ma mampu. Terima kasih di atas segalanya, Imran. Salma! Please, follow me. Amy, masuk. Anak Mama. Amy tak ada kat situ masa kejadian ni berlaku. Salah Amy. Amy patutnya ada kat mana-mana Sarah pergi. Amy kat mana masa tu? Amy kat airport. Hantar Khairul balik Singapura. Khairul balik Singapura? Maksud tak tahu pun. Kan Khairul sepatutnya kat sini sampai assignment Sarah habis. Amy... Tak apalah, Amy. Maksud nak pressure nak pergi keluar. Ma, terima kasih kerana datang untuk Sarah. Ana namakan dia Sarah. Bukankah itu impian Ma? Untuk namakan anak tu Sarah? Ya. Tapi Ma tak sangka Sarah dah begitu dewasa. It's been too long. Kau adalah separuh diriku. Kau adalah separuh diriku. Ma. Ma tak boleh tengok muka anak tu. Sebab setiap kali Ma tengok, Ma akan teringat pada tolong jaga dia, Ana. Ana akan jaga dengan sepenuh hati, Ma. Salma jangan risau. Anak ni akan dijaga dan dibesarkan dengan sempurna di rumah ni. Ma pergilah selamatkan dunia.
Ma kalau boleh, Ma nak jauhkan diri daripada Ana, daripada Sarah. Sebab Ma tak nak ada apa-apa hubungan dengan anak tu. Ma sendiri tak sangka yang kita boleh berjumpa semula. Lebih-lebih lagi situasi yang genting macam ni kan. Ma tahu yang kemungkinan perkara ni akan berlaku adalah tinggi. takdir dah rancang semuanya, Ana. Itu yang dah ditentukan oleh dia. Ana marah dekat Ma ke? Kenapa? Iyalah sebab selama ni Ma ada dengan Sarah tapi Ma tak bagi tahu dekat Ana. Kita hanya boleh lafazkan janji. Tapi kalau Tuhan dah takdirkan sebaliknya. Tapi Ma tak pernah bagi tahu dekat Sarah yang Ma adalah wanita yang melahirkan dia. Macam mana Ma tahu? Macam mana Ma tahu? Sebab Sarah selalu cerita dekat Ma pasal ibu dia. Betapa hebatnya wanita itu sampai satu tahap yang Ma nak tahu siapa wanita ni. Dan bila Ma dah tahu? Ma terkejut. Ma terkejut, Ma sayu, Ma sedih. Tapi dalam masa yang sama, Ma gembira sangat. Sebab Sarah adalah seorang wanita muda yang sangat hebat. Ana dah besarkan dia dengan baik. Sarah sayang sangat dekat Ana. Ma tak akan ambil dia balik kan? Selepas ni semua selesai. Tak. Ma takkan. Terima kasih, Ma. Sekarang kita kena sama-sama selamatkan nyawa Sarah. The mother of Miss Sarah Cid. The doctor is ready to do preparatory test for the marrow bone transplant. Please follow me. Ada luka yang kita nampak dengan mata kasar. Ada pula luka yang memakan kita dari dalam secara senyap. Cahaya untuk menerangi malamku. Hanya kaulah yang harus terus memaluku. Ada luka yang telah lama sembuh tanpa parut yang masih berbisa. Are you ready for your MRI? Ada luka yang kita pendam jauh di lubuk hati kerana kita tiada pilihan selain tabah. Paruh diriku. Kau membuat hidupku sempurna. Takkan ku berhenti dari memikirkan. Namun, sekuat mana pun kita pasti juga rebah bila yang disingkir kembali menjengah. No sé cuándo voy a poder volver. Todo depende de cómo vaya evolucionando. Sí, gracias. Claro. Sí, por supuesto. Hablaré con Pedro para que él se haga cargo de todo. Ajá. Sí, a cualquier cosa te llamo. Un abrazo. Adiós.
Hi, I'm Sarah's mother. Hi. Madam Juliana, right? Yes, and you are? Jose. Sarah talk a lot about you. Yeah, of course. Do you need to rest? Saya boleh jaga Sarah. It's okay. I'm fine. Do you mind if I stay? No, please. Thank you. Akak, saya nak ajar sekali akak tak nak. Kalau akak ikut, siapa nak jaga kedai tu? Rugi je bayar sewa. Tapi kedai tutup. Alah, sekali-sekali aja pun. Sebenarnya kan, Kak Long takutlah nak naik kapal terbang berjam-jam tu. Ish, tak tenang hati. Okeylah. Suruhlah Amy tukar kakak selalu. Tak rindu ke dia kat mak dia? Yalah, Kak. Okey, jangan dulu I tahu I banyak buat silap pada abang. Tapi satu je I tak silap. Memilih abang untuk membesarkan anak I, Sarah. Anak kita. Masa depan perkahwinan kita, I letak di tangan abang. Hidup kita tak pernah tak bahagia, bang. Dia masih macam gitu juga. Belum bangun lagi. Apa sebenarnya yang jadi ni? Apa dia buat dekat Lanjaron ke? Apa benda tu? Dia tengah buat kajian tentang The Lost Umbra lah. Tak habis-habis. Kau tahu kan, dia passionate betul tentang topik tu. Mungkin sebab itulah hubungan kita tak kekal. Aku tak faham minat dia. Khairul, Sarah tu tengah bergelut nyawa. Mungkin sekarang bukan masa untuk... Okey. Aku faham. Sorry, okey. Siapa yang jumpa bawa dia pergi hospital ni? Jose. Dia ada kat situ masa Sarah rebah. Okeylah, kau ada apa-apa news kau update aku, okey? Yalah, nanti apa-apa aku update kau, okey? Okey. Kau take care. Kau jaga diri juga. Bye. Oi. Oi, bukan kau dah balik tadi? Tertinggal handphone lah. Patah balik. Kau nak terkejutkan aku macam gini? Sorry ya, bos. Kau okey tak, Khairul? Asal pula tak okey? Kau lepas balik daripada Spain macam pendiam aja. Jet lag lah. Ini bukan jet lag ni. Kau kalau tak cakap dengan aku, dengan siapa lagi kau nak cakap? Kau bukannya ada kawan lain. Hello. Aku ada ramai kawan, okey? Tapi aku seorang aja yang boleh layan dan dengar cerita kau. Dah lah, pergi balik lah. Okey, fine. Aku dengan Sarah, kita dah putus tunang. Apa jadi? Granada, Alhambra. Itu semua jadi punca. Tapi bukan kau pergi sana untuk selamatkan hubungan kau? Aku dah jahanamkan lagi adalah. Macam mana boleh jadi macam gini? Entahlah, aku tak tahulah. Habis kenapa kau patah balik? Kalau aku jadi kau terus kat sana. Buat apa? Sarah dah tak nak aku lagi. Kan aku dah cakap. Dekat Spain tu banyak Ricky Martin. Arriba. Handsome semua. Kau merepek lah. Dah lah, jalan. Tapi mamak Sepanyol ni tak ada mak mertua yang favourite. Kalau kau nak si Sarah balik, kau cakap je lah. Aunty Juliana mesti boleh tolong. Nikah besok pagi juga. Tak boleh. Sarah tengah sakit. Sakit pula? Sakit apa? Kau ni banyak tanya lah. Yalah. Kau adalah separuh diriku. Kau adalah separuh diriku.
Hai, Jose. Hi, Amy. Amy, Masuk. dah telefon Khairul? Dah. Pasti Khairul risau kat Singapura tu. Ya, dia suruh Amy bagi tahu dia kalau ada apa-apa perkembangan. Yelah, maksud faham perasaan Khairul. Tunang dia sakit, mestilah dia susah hati. Excuse me. Siapa dia tu sebenarnya? Kenapa lama sangat kat sini? Oh, dia tolong Sarah buat projek luar sumber dia. Dia yang bawa Sarah datang kat sini. Oh, kawan kerja? Tak. Dia kawan kita kat Kanada. Dígame. Tío, ¿cómo está mamá? Mejor, pero aún bebe demasiado. Sí, lo sé, lo sé. Estuve con ella y estuvimos hablando. Ya me ha contado. ¿Hicisteis las paces? Bueno, de alguna manera, sí. Más o menos no es suficiente, José. Sí, lo sé, lo sé. Lo que pasa es que no me hace caso y la verdad es que yo ya no sé qué más hacer. Me dijo que trajiste una chica. Le cae bien. Podías traerla de nuevo para que hable con ella. No puedo, tío. ¿Por qué no? Porque te llamo más tarde, ¿vale? Sí. Sí, un abrazo. Serius sampai segitu sekali? Itulah. Aku pun menyesal sebab balik siang sangat. Tapi bagus jugalah ni benda jadi sekarang tau Hairul. Sebelum kau sign surat nikah tu. Yelah, siapa nak isteri yang berpenyakit? Kau jangan kurang ajar. Aku nakkan Sarah dalam apa keadaan sekalipun. Sihat ataupun sakit. Kau faham? Aku minta maaf, guys. Sarah? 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 Calm down. Call the nurse. Hey, Sarah? Sarah? Okay. It's okay. Doctor is coming. Okay, calm down. Vamos a usar una aguja de gran tamaño para extraer el líquido de la médula ósea de la parte posterior de su hueso pélvico. Y ahora que ya conoce el procedimiento, vamos a hacer una prueba para ver si es donante compatible con la señorita Sara. Now that Sarah is awake and stable, we can proceed with the operation if you want to. Thank you, doctor. You're welcome. Sarah? Sarah dah sedar, sayang. Sarah jangan cakap apa-apa. Sarah berehat, okey? Sarah minta maaf. Ini bukan salah Sarah, sayang.
Ini ketentuan takdir. Mamá, no me has llamado. ¿No viniste a casa? Estoy en el hospital. Han ingresado a Sara. ¿Está ella bien? Eso espero. Por favor, deja de beber. Mamá, te estás haciendo mucho daño, ¿vale? Mamá, una madre no debería mentir a su hijo, ¿verdad? A veces hay que hacerlo por la felicidad de los hijos. Adiós, mamá. Cuídate. Hello. Khairul kini salam semua. Dia dah lega dah, Sarah dah sedar. Waalaikumsalam. Ayah mana? Excuse me, Madam Julian. The doctor want to see you and Madam Salma together. Salma? Siapa Salma? Ini lapar lah. Nak beli coklat. Boleh? Madam Salma is perfect donor. The extraction will be done as soon as Salma is ready. I have always been ready. Hey, Hi. how are you? Good. Awak selalu ada bila saya jatuh. Awak kena berhenti jatuh. Kalau saya tak jatuh, siapa yang awak akan selamatkan? Enfermera. ¿Sabe qué le van a hacer a mi novia? Sí, el equipo médico está extrayendo el líquido de la médula ósea de su madre y lo siguiente será su trasplante. Pero my mama just arrived from Singapore. Will she be able to do the operation? Tranquila, no tienes de qué preocuparte. El médico sabe lo que hace. ¿Dónde está mi madre? La están trasladando a la sala de operaciones ahora mismo para la extracción. One minute, please. Ma, terima kasih kerana sanggup lalui ini semua untuk Sarah. Jantung Ma dengan Sarah pernah berdegup sekali. Ini je yang Ma mampu buat untuk Sarah. Benda yang Ana tak mampu buat untuk dia. Ana tetap ibu Sarah. Quiero ver a mi madre, por favor. Ahora no puede ser, ¿vale? Te estamos preparando para la operación. ¿Os la lleváis ya al quirófano? Sí. ¿Podéis salir fuera un momento, por favor? Ah, claro. You have to go outside.
Mana Tiasha? Dia macam hilang dari kemarin je. I don't know.